Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Izzati Nadia binti Zulkifli. Nombor ID PTM 1907-07786. Nama saya Nur Akila binti Ali, PTM 1907-07867. Hai, nama saya Siti Aisyah binti Musafa yang memegang ID nombor PTM 1907-07826. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Hani Mashira binti Mustafa, PTM 1907-08186. Nama saya Tengku Syamimi Nadia binti Tengku Nur, nombor ID PTM 1907-07993 dari Seksyen 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Syaira binti Muhammad Soleh daripada Seksyen 6, Semester 6, ID number PTM 1907-08175. Saya bersama ahli kumpulan saya akan membentangkan satu tugasan dari subjek ACE 3023 iaitu Pendidikan Kerohanian dan Pendidikan Islam. Okey, dalam tugasan berkumpulan kami ini, kami ditugaskan untuk menyediakan alatan bantu mengajar. Okay, nama alatan bantu mengajar kami ialah doa-doa harian. Okey, di sini saya jelaskan sedikit tentang pengenalan alat bantu mengajar kami. Okey, nama alat bantu mengajar kami ini ialah doa-doa harian. Okey, alat bantu mengajar ini mempunyai beberapa fungsi, terutama sekali dalam pelaksanaan sesuatu pembelajaran yang akan digunapakai oleh guru kepada kanak-kanak. Dengan adanya ABM doa-doa harian ini, ianya sedikit sebanyak dapat memudahkan guru dalam sesi pembelajaran terhadap kanak-kanak di tadika. Hal ini kerana kanak-kanak akan lebih menjadi tertarik ketika belajar dan jadi lebih semangat ketika sesi pembelajaran berlangsung. Dengan adanya alat bantu mengajar ini, ianya dapat mengelakkan kanak-kanak supaya menjadi bosan ketika sesi pembelajaran berlangsung. Dengan adanya permainan ini, sedikit sebanyak dapat membantu dan mengajar kanak-kanak untuk memulakan hari mereka dengan berdoa. Okey, saya teruskan lagi. Apabila kanak-kanak ni dia mengamalkan doa-doa harian setiap hari, okey, ianya dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian kanak-kanak tersebut. Okey, selain itu, alat bantu mengajar ini juga bertujuan untuk memudahkan kanak-kanak dalam menghafal doa-doa harian yang digunapakai oleh semua umat Islam seharian. Okey, alat bantu mengajar doa-doa harian ini sesuai untuk digunakan oleh kanak-kanak yang berumur 5 hingga 6 tahun. Okay. Bahan-bahan yang digunakan untuk membuat ABM ialah mounting board, kotak, kertas warna dan bahan-bahan di tepi ini iaitu gam kertas, hot glue gun, gunting, pisau, selotip, pensel, pen marker, pembaris dan pelekat bergambar. Langkah pertama, sediakan satu keping kotak lalu melakar pada kotak tersebut menjadi bentuk segi empat sama. Kemudian potong kotak yang telah dilakar itu sebanyak 6 keping. Bagi langkah yang kedua ialah lekatkan setiap sisi kotak yang telah dipotong dengan menggunakan gam panas untuk dicantumkan menjadi dadu. Seterusnya ialah langkah yang ketiga iaitu lekatkan kertas warna yang berlainan warna pada setiap sisi dadu tersebut untuk kelihatan lebih menarik. Bagi langkah yang keempat ialah lukiskan bulatan pada setiap sisi dadu untuk membentuk nombor 1 hingga 6. Langkah yang seterusnya ialah sediakan doa-doa harian dan juga rajah yang telah dicetak lalu mengguntingkan kesemuanya. Setelah selesai menggunting, sediakan 6 helai kertas berwarna yang berlainan warna. Lalu, ambil setiap kertas dan lipat supaya dijadikan 2 halaman. Kemudian, lakar bentuk awan lalu mengguntingnya untuk lebih menarik perhatian kanak-kanak.
Langkah yang ke-8 ialah ambil kertas cetakan doa-doa harian dan rajah yang telah digunting tadi untuk ditampal pada kertas warna yang berbentuk awan. Kemudian, sediakan satu keping mounting board untuk dijadikan sebagai tapak dan tampal stiker kanak-kanak di bahagian tengah-tengah mounting board. Bagi langkah yang ke-11 ialah ambil kertas yang berbentuk awan lalu menampal kesemuanya pada mounting board tersebut. Kemudian, tuliskan nombor 1 hingga 6 di atas kertas lalu tampalkannya ke atas kertas yang berbentuk awan. Langkah yang terakhir ialah menampal stiker untuk dijadikan hiasan pada mounting board dan selesai. Terdapat beberapa kelebihan untuk alat bantu mengajar doa-doa harian ini. Antaranya ialah yang pertama, menggunakan alat gitar semula. Dan bila kita sebut sahaja gitar semula, sudah pasti dapat mengurangkan sedikit kos perbelanjaan yang lain. Yang kedua, senang untuk dibawa ke tadika dan juga senang untuk ditampal di dalam kelas. ABM ini ringan sahaja dan mudah untuk dibawa ke kelas untuk mengajar. Yang ketiga, walaupun ABM kami hanya menggunakan kertas dan kotak, tetapi implikasinya di dalam kehidupan seharian sangat-sangatlah bagus. Yang keempat, ABM ini juga dapat mendedahkan dan membuka pemikiran kanak-kanak untuk berdoa walaupun ketika mau tidur, makan dan sebagainya. Dan yang terakhir sekali, ABM ini juga dapat diselitkan dengan aktiviti mengira. Kenapa saya kata mengira? Kerana apabila dadu itu berhenti, kanak-kanak akan mengira jumlah nombor yang ada di atas dadu tersebut. Di sini saya akan menerangkan tentang aspek keselamatan alat bantu mengajar. Yang pertama ialah alat bantu mengajar ini selamat kerana ia tidak mempunyai permukaan ataupun bucu yang tajam yang boleh membahayakan kanak-kanak. Aspek keselamatan yang kedua ialah alat bantu mengajar ini selamat kerana ianya besar. Dan ianya boleh mengelakkan kanak-kanak daripada cuba untuk menelan ataupun memakan alat bantu mengajar ini dan seterusnya dapat mengelakkan kanak-kanak daripada tercekik alat bantu mengajar. Okey, aspek keselamatan yang ketiga ialah alat bantu mengajar ini selamat kerana ia tidak mempunyai tali, reben ataupun wayar yang mungkin boleh membawa risiko terbelit pada leher kanak-kanak. Aspek keselamatan yang seterusnya ialah alat bantu mengajar ini selamat kerana ia tidak menggunakan sebarang elektrik yang boleh membawa risiko kepada terkena renjatan ataupun terbakar kepada kanak-kanak. Aspek keselamatan yang terakhir ialah alat bantu mengajar ini selamat kerana ianya tidak diperbuat daripada bahan-bahan kimia toksik yang boleh membahayakan nyawa kanak-kanak. Kesimpulannya ialah alat bantu mengajar ini selamat dan juga bersesuaian untuk digunakan kepada kanak-kanak. Okey, itu sahaja daripada saya. Ma'assalamah wa ilal liqa'.